ganti. Macam mana boleh jadi macam tu? Kita orang selalu gosok gigi. Bukan macam kau. Jarang-jarang. Betul-betul-betul. Pandailah kau. Ha, tengok ni. Cantik kan? Akak gosok 3 kali satu hari tau. Dah, jangan bising-bising. Pergi ambil yang baru dalam laci. Yang ni boleh? Hei, tu akak punya lah. Letak balik. Kopi. Ini patutnya akak punya. Lawaknya. Tak ada pun opa. Tak ada? Tak apa. Esok je lah opa belikan yang baru. Padan muka. Pakai je lah yang lama tu. Pakai je lah yang ni, Upik. Iya pula kak tu. Nak minta burus gigi baru pun nak marah. Burus gigi kita pun dah rosak. Mestilah kena ganti. Baru je keluar tadi. Akak. Duduk makan cepat. Huh? Nanti sejuk ayam tu. Akak duduk aku dulu. Sedapnya. Nak makan banyak-banyaklah hari ni, Kak. Gigi akak dulu pernah goyang tak? Pernah? Lepas tu akak buat apa? Akak goyangkan lagi kuat-kuat sampai tercabut. Sakit ke kau? Sakit! Kenapa tu? Gigi Iping goyang kak. Ya ke? Main sini akak tengok. Anak, nanti akak cabut. Akak tak cabut lah. Buka mulut. Yang mana satu? Tunjuk je lah. Oh, akak suka ni. Nak cabut sekarang pun boleh. Biarlah gigi tu lama-lama. Lepas ni, macam-macam kau tak boleh makan. Sedapnya. Sedapnya ayam goreng ni. Cuba lipin. Sedap ni. Sedapnya. Iping, anjay. Aku
habis kau ni. Itu pun susah. Tengok aku panjat. Betua punya budak. Apa kau buat kat atas tu? Sudah. Dia atur dengan Upin ni je habis kan. Ni aku kau Upin kan. Gigi Upin goyang. Ya. Baguslah tu. Meh, Atok tengok. Cabut je ni. Macam Atok dulu pakai benang. Macam mana tu, Atok? Ikat benang tu dekat gigi. Sebelah lagi dekat pintu. Lepas tu, tutup pintu. Dah tercabut. Tenang! Alamak. Satu goyang, cabut semua. Apa ni? Atuk tak ada gigi. Atuk rungang. Betul lupa. Atuk memang dah tak ada gigi. Dia pakai gigi palsu. Gigi palsu? Kita ni ada dua jenis gigi. Masa kecil, gigi susu. Macam Upin dengan Ipin. Bila besar, gigi kekal. Macam akak. Tak gosok gigi. Biarlah. Kalau dibiar tak gosok, gigi rosak. Pakailah gigi palsu. Macam itu. Gigi apa ni? Betul ke palsu? Gigi opah ni gigi betul. Tau. Opah, tengok ni. Oh, gigi susu dah goyang. Besar dah cucu opah. Tapi, Upin kan abang? Kenapa gigi Upin tak goyang? Nanti goyanglah tu. Betul-betul. Opah, kena cabut ke? Sakit tak? Tak. Dah tu, biar dia tangga sendiri. Ha, tengok gigi akak. Kita nak main apa ni? Main je lah, abang. Gunda-gunda lah. Aduh. Cici! Jangan cakap kuat-kuat. Kenapa? Gigi saya sakit. Apa mau bawa pergi klinik? Saya tak mau. Saya lari lah. Haiya, Caci. Kamu mesti pergi cabut gigi. Takut. Cabut gigi sakit. Mana ada sakit? Masa aku cabut gigi dulu, tak rasa apa pun. Iya kah? Betul kah? Caci! Oh, Caci! Datang ke sini. Oh, coming, coming. Habislah saya. Apalah, Caci. Itu ini gigiku. Silang mata. Mestilah. Saya rajin gosok gigi, Ma. Aku gosok gigi 5 kali sehari.
tak putih macam tu pun. Ha, saya pakai kulit limau Mandarin. Kulit limau lain tak boleh. Kan ada banyak jenis limau. Tiga. Kasturi. Limau manis. Purut. Nipis bolehkah? Semua limau tu aku ada. Dua sini. Limau balik rumah aku ada banyak. Ambil je. Semua limau. Haiya, tak tahu lah, tak tahu. Yang saya tahu, mama saya kata, kalau mau gigi putih, gosok gigi dengan kulit limau. Jadi putih lo. Tapi saya punya ama cakap, kalau mau gigi lagi putih, gosok gigi dengan arang. Arang? Habislah burus gigi hitam. Betul-betul-betul? Tak. Dulu punya orang guna jari. Tapi sekarang sudah moden. Orang tak ada guna arang lagi. Apa-apa je lah. Dah. Boleh main? Dagu lebam tu kenapa? Jatuh masa main tadi. Dah, pergi mandi. Nanti akak letak ubat. Gigi kau dah tercabut ke belum? Belum. Tapi kan... Tinggal kita. Dah nak tercabut. Belumnya. Akak ni. Bajilah akak cabut. Bolehlah, bolehlah. Nanti kau... Korang ni, opah nak tengok TV pun tak senang. Ha, Ipin, sini, opah tengok. Ha, ini dah nak tercabut. Esok kita pergi klinik. Biar doktor cabut. Takut, cabut gigi sakit. Tak sakit, opah tahu. Betul, kan tadi Mak Il cakap tak sakit? Kalau tak cabut, nak makan pun susah. Betul kan? Betul. Siapa yang susah? Upin juga yang kena habiskan ayam. Kena habiskan aiskrim. Kena habiskan gula-gula. Sedapnya. Eleh, susahlah sangat. Kau suka kan? Suka sangat. Tak apa, Upin. Jangan takut. Nanti aku teman. Sekarang, Ipin boleh makan semua.
apa? Tengok. Cucu opah dah rongak. Bangun-bangun je. Didi dah tak ada. Doktor mimpi yang cabutkan. Tak sakit. Banyaklah doktor mimpi. Ni gigi kau. Akak yang cabut. Akak cabut? Ha-ha. Dah lama akak geram. Buat sakit. Pandai akak cabut gigi. Tak sakit pun. Kan dah cakap cabut gigi tak sakit. Degil. Betul-betul-betul? Dah. Duduk makan. Jom. Yeay, dah boleh, Ma. Baru satu gigi, kan? Kau ada 19 lagi. Kau ada 20. Tak sabar, Kak, nak cabut. Habislah kita. Rose, dah. Pergi goreng ayam banyak-banyak. Yeay, banyak-banyak.